Strike, strike. Waduh. Assalamualaikum, selamat petang dan salam pacak semua. Okey, hari ni aku dengan Eddie. Eddie, hari ni kita nak mancing apa, Eddie? Toman. Hari ni kita orang kat Dengkil nak mancing Toman. Aku nak cari lesen Toman aku. Aku tak ada lesen lagi untuk tahun 2021 ni. Doakan kita orang ada strike yang mega-mega untuk hari ni. Apa-apa pun korang kena layan video sampai habis. Asal tak boleh pergi jauh ni? Cantik pot ni kan? Boom. Susah nak baling lah belakang ni. Umpan ni susah nak baling. Tak aerodinamik. Tak aerodinamik, susah nak baling. Angin, berangin ni dia jadi tak jauh. Ya, sedap. Kita kontrol kan. Aku manual control. Nak. Tu nak. Boleh. Alus tu. Alus. Strike. Strike. Waduh geng, strike geng. Geng, strike. Waduh. Besar ni, mama. Alah, sangkut kayu pula. Oh, dia lilit kayu. Okey. Padu lah. Besar. Tolong. Sekejap. Kau kena bagi ni dulu, bagi lemah tu. Tak ni kuat lagi tu. Ui, besar. Bawa. Mana pula grip tu? Besar weh. Okay geng. Tak nak buka mulut weh, tak muat weh. Tak muat weh mulut dia. Kau pegang ni. Ya. Kau pegang. Tak muat mulut tu. Boleh. Gila lah.
Besar gila weh. Aku champion. Gila lah geng. Tengok geng. Berapa kilo tak tahu lah. Ambil gambar. Aduh weh. Ambil gambar. Tak wah ya. Jaga mancing aku kat belakang. Aku dah cakap dah ada anak. Wow, first cast bye. Kau kena duduk bawah semat. Kau ikan bawah sikit. Okey. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Dia nak. Kau pula. Kau tengok gambar aku lawa-lawa. Sekejap. Aku nak buka beg tak? Air dia, aku nak ada aku dah besar. Kau ambil gambar tengah-tengah tau. Okey. Ui, berat weh. Berapa kilo pun. Ini dia, boleh pakai enjin mah. Okey, shoot. Sekejap. Okey. Ya. Luar cover sikit. Ha? Luar cover sikit. Okey. Macam mana aku nak pegang? Kau pegang pada ni. Pada perut dia bagi gambar besar. Tangan kau sorok sikit. Sekejap. Kau ke depan sikit. Okey, cun. Sekejap. Tengah-tengah lah gambar aku. Ya, sekejap. Okey, sekejap, sabar. Kau tunjuk depan sikit. Scan ni. Okey. Sekejap. Angkat satu. Macam ni. Nampak? Abang bagi. Jom kita call ready jom. Kita makan sebahan ni. Kau ready. Kau ready. Buat video call. Bang. Kita orang dah naik dah ni. Abang bila lagi? Ya. Kau ready. Kau tengok solid baik pak. Ya, kalau balik. Kau video call. Ingat dasar ini orang. Berat weh. Kau ada buat timbang tak? Ada. Ha? Ada. Timbang ni. Kan. Buka dulu mata tu. Abang Edi tak angkat lah. Busy kerja. Abang Edi busy. Kau ready lah. Kau macam. Try lah tengok. Timbang. Tak, grid tu berapa kilo? Tu dengan tu. Memang sekali dengan grid. 4 kilo lebih. 5 kilo. Ui, Abang Edi ni 7 kilo macam mana dia angkat? Ini bom 4.9. kat 5. 4.8 lah macam tu. Bapak besar weh. Okey geng, kita timbang dulu lip grip ni, tengok berapa dia punya berat. Okey, 100 gram lah geng. Okey, 100 gram. Okey geng, kita nak timbang ikan toman ni. Bapak besar. Kita tengok berapa berat dia. Kau kena bergantung tangan ni Di. Okey. Okey, berapa? 5 kilo 5.060. 5.060. Okey geng. 100 gram. 4 kilo 900 lah lebih kurang. Lip grip tu 100 gram. Okey. Kita akan release balik. Kita akan release. Anak dia sudah memanggil. Okey. Mamanya. Okey. Okey geng, kita akan release balik mama tadi. Okey, kita akan release mama tadi. Oh, kuat lagi tu. Okey. Oh, cantik. Okey geng, kita akan release balik. Okey. Tu ada seekor lagi depan tu. Thank you. Bapak dia apa? Oh, terbaik Di. Baik. Terbaik. Basket geng. Ya, terbaik. Terbaik.
Jauh lah aku ni. Mama tu terus ambil Mama dia kalau anak dia bau ni kan, bau kecil lagi, mama dia garang. Ya. Kan aku cakap. Dah masa kedua lah? Ha? Gambar dah masa kedua. Belum. Betul tak aku cakap ni? Kalau seluar aku koyak mesti dapat ikan besar ni. Ha. Assalamualaikum, selamat petang dan salam pacak semua. Okey. Alhamdulillah petang ni Eddie strike. Eddie strike. Eddie. Apa macam? Uish, sono. Eddie sono. 2001 bye. Aku masih gagal lagi untuk mencari toman. Memang aku banyak lagi kena belajar dengan sifu-sifu nak main toman. Harap lepas ni ada luck aku kan. Tadi Eddie strike 5 kilo lebih. Tolak lip grip tu kira 4 kilo lebih lah. 49 lah lebih kurang ikan tu. Sono tau. Depan pun habis tu. Macam torpedo dia pergi. Apa-apa pun, terima kasih sebab tengok video aku. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Jumpa lagi video akan datang. Salam pacak dari aku. Assalamualaikum.